Penemuan ini telah pun dimaklumkan kepada Unit Pengurusan Bencana Negeri Selangor. Unit Pengurusan Bencana Negeri Selangor telah pun mengaktifkan jawatankuasa Pengurusan Bantuan dan Bencana Daerah Gombak bagi melaksanakan siasatan yang lebih lanjut, dan Majlis Bandaran Ampang Jaya melalui unit bangunan dan kejuruteraannya telah pun membuat pemeriksaan lanjutan terhadap aduan dan penemuan pihak bomba. Maka pada jam 5 petang, satu mesyuarat teknikal telah pun dilaksanakan. Syur daripada Majlis Bandaran Ampang Jaya berdasarkan daripada penemuan-penemuan keretakan yang masih aktif terdapat di Blok F ini, maka bangunan ini disyorkan untuk dikosongkan. Justeru jawatankuasa Pengurusan Bantuan Bencana Daerah Gombak diaktifkan dan kita akan mengosongkan bangunan ini bermula jam 12 malam ini. Penduduk-penduduk di blok ini telah pun dibanci sejumlah 37 keluarga melibatkan 222 penduduk. Akan kita pindahkan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Keramat, Taman Keramat, dan mereka juga boleh memilih untuk berpindah ke rumah saudara mara yang berdekatan. Perasaan-perasaan semalam hujan lebat malam petang semalam. Itu dia, penduduk sini pun tidak puas hati, telefon pada bomba pagi ini, ambil tindakan dia orang tu, dia serah atas serah. Kita semua pegawai-pegawai yang ada yang tertentu, bencana semua dah ada dekat sini. Itu dia.